Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk hari ini kita akan belajar lebih atau kurang. Lebih atau kurang. Macam mana lebih, macam mana kurang? Lebih ni lebih banyaklah. Lebih banyak contohnya, cikgu ada 2 biji donat dan awak ada 3 biji donat. Siapa yang lebih banyak sekarang? Siapa yang lebih ni? Cikgu ke awak? Mestilah awak. Cikgu ada 2, awak ada 3. Jadi awak lebih 1 daripada cikgu. Cikgu, okay, baiklah. Okay, sekarang awak tengok buku teks muka surat 28. Okay, muka surat 28. Tengok gambar ni. Gambar diberi ada daun. Daun, kemudian ada ulat. Okey, disuruh bandingkan ulat dan daun. Okey, macam mana nak bandingkan? Kita kena pasangkan, padankan dia satu-satu. Okey, diberi ulat ada berapa? 1, 2, 3, 4 ulat. Daun ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5 daun. Yang mana kurang? Ulat ke daun yang kurang? Mestilah ulat kurang, daun lebih ni. Ulat kurang. Yang mana lebih? Daun yang lebih. Okey, jadi awak tahu ulat kurang daripada daun. Okey, faham? Berapa bilangan ulat? Ulat bilangan dia adalah 4. Bilangan ulat adalah 4. Daun bilangannya berapa? Ada 5. 5 daun. Okey. Kemudian kita baca. Cikgu nak tanya awak. Okey, ulat kurang berapa daripada daun? Kurang berapa? Kurang 10? Tak ada. Okey, kita tengok, kita pasangkan, kita padankan satu daun, satu ulat, satu daun, satu ulat, satu daun, satu ulat, satu daun, satu ulat, satu daun tak ada ulat. Jadi ulat kurang 1. Sepatutnya ada ulat kat sini tapi tak ada. Tak ada ulat. Jadi ulat kurang 1. Daun pula lebih 1. Daun lebih 1. Okey, kita baca pernyataan dia. Daun lebih 1 daripada ulat. Daun lebih 1 daripada ulat. Tengok, daun dah terlebih 1 daripada ulat. Ulat kurang 1 daripada daun. Awak tengok kat sini, sepatutnya ada ulat 1 tapi tak ada. Jadi ulat kurang 1 daripada daun. Daun lebih daripada ulat. Betul tak daun lebih daripada ulat? Betul. Ulat kurang daripada daun. Betul ke tak ulat kurang daripada daun? Betul. Okey, baiklah. Kita pergi kepada buku aktiviti awak. Okey, baik kelas. Buku aktiviti muka surat 46, aktiviti 1A. Okey, dia suruh awak bandingkan kemudian lengkapkan. Okey, sekarang kita tengok. Ini apa? Ini topi ya, bukan kura-kura. Okey, sekarang kita kira. Kumpulan 1, kumpulan 2. Kumpulan 1 ada berapa topi? Ada berapa? Ada 3 topi. Kumpulan 2 ada berapa topi? Ada 2 topi. Sekarang dia guna nombor. Cuba awak tengok ni. Dia tak ada cakap topi lebih daripada topi. Tak ada. Sebabnya kita guna topi sahaja. Macam contoh tadi yang cikgu tengok dalam buku teks yang cikgu tunjukkan kat awak. Dia ada ulat dengan daun. Jadi dia boleh cakap ulat lebih daripada daun. Daun lebih daripada ulat. Kan? Sekarang dua-dua adalah topi. Yang membezakan dia adalah bilangan topi tersebut. Okey, sekarang kita tengok ayat dia. 3. 3 yang ini lebih. Betul tak 3 ni lebih? Betul tak? Cuba kita padankan dia. Okey, ini padan dengan ini, ini padan dengan ini. Awak tengok kumpulan 3, kumpulan 3 ni lebih 1 tak? Betul. 3 lebih 1. Betul lah dia cakap kan? 3 lebih 1 daripada apa? 3 lebih 1 daripada 2. Okey, 3 lebih 1 daripada 2. Letak 2 kat sini. Okey, kita main sebut angka sekarang. Okey, nombor dia. Okey, 3
lebih satu daripada dua. Bukannya letak topi, lebih satu daripada topi. Dah memang bendanya adalah topi. Okay, jadi dia ambil bilangan. Bilangan topi kumpulan kumpulan pertama ini dia ada tiga. Tiga ni lebih satu ni. Ha, tiga ni terlebih satu. Tiga lebih satu daripada kumpulan dua. Tiga lebih satu daripada dua. Okey, baik kelas. Contoh seterusnya ialah cikgu nak tunjuk soalan D. Awak tengok gambar ini. Okey, dalam buku aktiviti awak. Dan tengok gambar cikgu buat. Ha, walaupun berbeza tapi inilah dia yang cikgu cuba lukis. Tak apalah kan. Okey, penting awak tengok buku aktiviti awak. Okey, baik. Buku aktiviti awak. Cuba awak kira. Batang tu dalam satu ikatan ada berapa? Ha, cuba kira. Macam mana nak kira? Tengok bulat dia tu. Okey. Tengok bulat dia. Kira. Kira dalam bulatan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Awak contohlah buku awak. Tak ada masalah. Okey. Maksudnya dalam satu ikatan ada 10. Ini pun 10. Ini pun 10. Okey. Biasanya kita akan ikat. Okey, biasanya kita akan ikat 10, 10, 10. Okey, kemudian ada juga yang satu-satu. Kalau nilai tempat, yang ini adalah puluh. Berapa puluh? Tiga, tiga puluh. Ini adalah sa. Ada berapa sa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ada enam. Jadi, 36. Okey, kita tulis. Sekarang kita tulis. Okey. Kumpulan pertama 10, 20, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Okey, kumpulan satu lagi ada berapa? 10, 20, 30, 40. Okey, sekarang kita nak buat apa kelas? Kita cuba padankan dia. Boleh tak nak padankan dia? Boleh. Ini dengan ini. Ini dengan ini. Ini dengan ini. Boleh tak nak padankan 10 dengan 6? Boleh tak? Boleh tak nak padankan 10 dengan 6? Kalau nak padankan dia, kena pecahkan dia dulu. Okey, cikgu pecahkan eh. Ini 10 sepatutnya dalam ikatan ni. Cikgu pun tak apalah, demi awak. Cikgu buka ikatan dia. Cikgu ambil gunting. Cikgu buka. Okey, cikgu jadikan dia batang-batang macam tu juga. Okey, 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, alamak tak cukup, 9, 10. Boleh tak nak bandingkan? Baru boleh. Sebab dah buka, boleh pasangkan dia. Jom kita pasangkan dia. Okey, ini dengan ini. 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 Yang terakhir sekali dengan yang ini. Wah, yang ni lebih lah. Lebih berapa ni? 1, 2, 3, 4. Lebih 4. Dia lebih 4 kat sini ni. Dia lebih 4. Kumpulan 40 ni lebih 4 rupanya. Okey. Okey, baik. Kita baca ayat dia. 36 kurang 4 daripada. Okey, 36 mana 36 mana 36? Ini 36 kurang 4. Betul tak dia kurang 4? Betul lah, sebabnya yang 40 ni dah lebih 4. Jadi kawasan 36 ni kurang. Kurang berapa dah dia lebih 4? Mestilah kawasan ni kurang 4. Dia sama. Ini kurang, ini lebih. Okey. Jadi 36, ni kumpulan 36 kurang 4. Betul tak? Kurang 4, betul lah cikgu buat. Pandailah. Samalah kan? 36 kurang 4 daripada apa? Daripada apa? 36 ni kurang daripada siapa? 36 ni kurang daripada 40.
ke 36 ni kurang daripada cikgu? Tak ada, cikgu tak termasuk dalam soalan ini. Okey, soalan ini dia kena bezakan, bandingkan dua sahaja, iaitu 36. Kumpulan 36 dengan kumpulan 40. Kita dah tahu kumpulan 36 ni kurang daripada 40, betul tak? Jadi 36 kurang daripada 40. Kurang berapa? Kurang 4. Cikgu dah buat dah. Okey. Okey, kelas. Okey, soalan nombor 2, awak kena lengkapkan. Dia dah tak bagi gambar kat awak. Dia bagi ayat sahaja. Okey, kita baca A. Ini contoh cikgu ambil ya, yang lain awak buat sendiri. Okey, A, 7 lebih 3 daripada. Boleh tak nak buat kumpulan macam tadi? Boleh tak nak buat kumpulan? Ini lebih 3 eh. Okey, sekarang kita ada 7. 7 dengan kumpulan ini yang kita tak tahu. Ini kumpulan kita tak tahu. Ini. Dia lebih berapa? Dia lebih 3. Contoh, kalau awak ada guli, okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 biji guli. Okey, kemudian dia cakap apa? Dia cakap lebih 3. Lebih 3. Lebih 3. Ini yang terlebih ni. Ini terlebih. Ini tak ada kat sini. Dia lebih 3 daripada orang ni. Ini dia punya. Dia lebih. Okey. Jadi kawan dia ni berapa je yang ada? Ini kawan dia ada. Okey, ini boleh dipadankan dengan ini. 1, 2, 3, 4. Jadi ini kumpulan berapa? Kumpulan 1, 2, 3, 4. Ini kumpulan 4. 7 dan 4 rupanya. Okey, 7 lebih 3. Yang lebih ni, 7 lebih 3 daripada 4. Ini jawapan dia. Okey, boleh? Okey, seterusnya. Okey, kelas, kita sambung. Cikgu lukis yang lebih besar sikit. Okey, soalan D. 95 kurang berapa daripada 100? Cikgu dah buat dah kumpulan 95 dengan kumpulan 100. Okey, 95 cikgu buat gandaan 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 91, 92, 93, 94, 95. Okey, jadi kita ada 95. Okey, 100 pula macam mana? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Okey, sekarang kita boleh pasangkan, padankan dia. Okey, 10 dengan 10. Kita potonglah. Kalau awak nak buat macam ni, jauh sangat dia nak pergi kan. Okey, kemudian ini dengan ini. Ini dengan ini. 10 dengan 10. Sini dengan sini. 10 ini dengan 10 ini. Ini dengan ini. Ini dengan ini. Ini dengan ini. Tengok. Sini ada 5. Sini ada 10. Berapa beza dia eh? Berapa beza dia? Sini ada 5. Sini ada 10. Berapa beza dia? Tahu tak? Boleh guna jari tak? Boleh guna jari tak? Ke nak suruh cikgu lukis juga? Ke cikgu nak suruh cikgu lukis juga 10 ni pecahkan? Okey, tak apa, cikgu tunjuk dulu kat awak. Okey, lukis dulu 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, kemudian kita pasangkan dia. 1 dengan ini. Ini dengan ini. Ini dengan ini. Ini dengan ini. Ini dengan ini. Jadi ini ada pasangan tak? Ada berapa lebih ni? 1, 2, 3, 4, 5 lebih. Okey, kita baca semula ayat dia. 95 kurang 100 ni apa? 100 ni lebih. 100 ni lebih berapa? Lebih 5. 95 dia akan jadi kurang. Kurang berapa?
kurang 5. Bila 100 lebih 5? 95 kurang 5 lah. Jadi 95 kurang 5. Okey. Boleh tak cikgu nak ajar awak guna jari? Takkan nak lukis je kan? Nombor besar-besar nak melukis je. Okey, sesiapa kalau yang boleh ikut cikgu. Okey, baik kelas. 95 kurang daripada 100. Okey, sekarang ni awak kena sebut 95 dekat mulut awak. 95 awak kena kira daripada 95 pergi ke 100. Berapa jari yang awak angkat? Okey, sebut 95, jangan angkat jari lagi. 95, 96, 97, 98, 99, 100. Berapa jari awak angkat? Berapa? Berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Okey, 5 jari. Jadi inilah yang kurang. Inilah yang kurang. 95 ni kecil, kurang daripada 100. Berapa dia kurang? 5. 5. Okey, 5. Jadi jawapan dia 5. Boleh? Maksudnya awak kena baca daripada nombor ini kepada nombor ini. Berapa jari yang perlu awak angkat untuk sampai ke 100? Boleh kelas? Okey, baiklah kelas. Soalan seterusnya ialah muka surat 47. Buku aktiviti muka surat 47, aktiviti 2. Okey. Tulis lebih atau kurang. Okey, sekarang awak kena isi kat sini. Lebih ke kurang? Lebih ke kurang? Lebih ke kurang? Okey, diberi gambar rajah. Macam tadi juga satu ikatan ada 10. Okey, satu ikatan ada 10. 10, 20, 30, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Okey, kumpulan ini ada berapa? Ada 47. Okey, kumpulan ini ada 47. Kumpulan ini ada berapa? 10, 20, 30, 40, 41, 42, 43. Tulis siap-siap 43. Okey, kemudian kita selesaikan. Okey, ayat yang pertama. 47. Yang inilah 47. 47, apa 4 daripada 43? Lebih ke kurang? Lebih ke kurang? Awak tengok ni. 47 dengan 43. Lebih ke kurang? 47 ni mesti lebih. Dia kan besar. 47 ni besar tau. Ini yang lebih banyak. Ini banyak. Ini sikit. Macam mana nak tahu sikit banyak? Padankan dia. Ini dengan ini. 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 Padankan dia. Tengok, ini dah terlebih dah 4. Lebih 4 ni, 47 ni lebih 4. Lebih 4. Okey, yang ini kurang 4. Okey. Dan cikgu nak awak jawab untuk soalan bawah-bawah dia. Boleh? Bagus.